So hi guys, so kalau korang nak tahu macam mana nak buat ice cream Oreo ni, korang kena keep on watching. Hi guys, so welcome to my channel. So hari ni aku akan ajar korang cara-cara untuk buat ice cream Oreo. So continue watching untuk tengok resipi dia. So ice cream yang dah di wrap tadi masukkan dalam freezer. Korang biarkan at least 6 jam untuk biar dia completely beku. Dan nanti kita tengok macam mana jadi ke tak ice cream Oreo. Okay, so sekarang ni kita buat testing part. Apa tak? Sedap guys. Ice cream dia rasa macam McFlurry Oreo. Serius, tak tipu. Sebab ini kena angin, so dia macam cair sikit. Okay, manis je. Kalau antara resipi tu korang boleh kurangkan sikit gula pula. Condensed milk untuk tak terlampau manis. Tapi yang ni okey lah. Kalau next time aku buat, aku akan kurangkan sikit. Recommended. Tak payah beli ais krim kat luar. Buat ais krim make this sendiri. Hope you guys enjoy. Jangan lupa
like, comment and subscribe. Kalau korang ada apa-apa yang korang nak tengok lepas ni. Bye.